Salam bahagia, jadi selamat pagi, selamat siang. Jadi bertemu semula di channel YouTube Ishak bin Ismail. Jadi kepada semua new subscribers, thanks for watching. And then kepada yang belum subscribe, tolonglah subscribe. Kalau boleh jangan skip ad. Dapatlah sedikit pendapatan untuk saya. Jadi untuk paparan pada hari ini, kita nak tengok bagaimana rakan kita yang mempunyai koleksi yang dikatakan wah besar nilai wangnya. Sanggup menyimpan $100 untuk RM100 untuk menjadi koleksi beliau. Inilah yang kita nampak kesanggupan beliau menaikkan semangat kita untuk paparan pada kali ini. Jadi melihat kepada wang RM100 lama beliau, jadi kita nampak beliau memang mempunyai cukup koleksi yang menarik. Jadi itulah yang kita suka sangat. Apa sebabnya? Sebabnya pilihan beliau ini jarang kita ketemu. Maksudnya nilainya adalah besar. Jadi sebab itu kita nampak bila nilai besar, jadi nampaklah satu yang gah di mata kita. Jadi jangan lupa bahawa setiap koleksi beliau ini sebenarnya sangat berharga. Sekeping boleh mencecah jika yang sangat cantik boleh mencecah lebih kurang RM500. Jadi itulah kelebihan koleksi beliau. Jadi kita akan terima lagi image-image daripada beliau yang lebih cantik. Jadi perlulah diperlihatkan bagaimana beliau menjaga kualiti duit RM100 ini. Jadi duit RM100 ini jaranglah orang simpan. Yalah, sebab dia punya value itu sangat besar. Jadi jaranglah ada yang menyimpannya. Jadi inilah kali pertama saya bertemu beberapa keping yang disimpan oleh kolektor duit lama. Disungguh hebat rakan kita ini. Bukan memuji, tapi inilah hakikat. Bukan semua orang ada dan mampu menyimpan koleksi yang begitu besar nilainya. Jadi insyaAllah saya akan terima imejnya yang lebih daripada jarak dekat. Sebab bila kita lihat apa yang ada ini adalah imej daripada jarak jauh. Details bagi setiap kepingan itu suka saya besarkan. Maksudnya kita tak boleh melihat pada kejelasan yang tinggi. Jadi point of view itu menyebabkan kesukaran untuk saya paparkan kepada penonton-penonton. Namun ini dipanggil preview lah. Jadi kita terima dahulu peringkat macam ini. Dan insyaAllah dalam sehari dua saya akan bikin video yang baru. Jadi untuk sambil-sambil sembang koleksi rakan kita ini, kita juga sangat bertuah sebab kita sudah hampir nak beraya. Tapi kita sedih sebab Ramadan akan meninggalkan kita. Jadi justru kita lihat PKP beberapa daerah rancak dijalankan oleh pihak kerajaan bagi mengekang, sudah tentulah mengekang penuh laran COVID-19. Jadi kita sama-samalah elak.